Ustazah ambil contoh satu amalan yang mak ustazah pesan selalu daripada kecil. Kalau keluar rumah tu baca doa, kata dia, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwata illa billah. Mak tak cerita panjang, mak tak ada sebut hadis yang mana menyokong semua yang dia suruh, tapi mak cuma cakap, dah baca belum dek, dah baca belum? Mak bimbing baca sama-sama, bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwata illa billah. Buat daripada kecil tuan-puan sekalian, bila dah besar alhamdulillah jumpa hadisnya. Dah besar baru tahu, ya Allah, mak rupanya ambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana bunyi hadisnya tuan-puan sekalian? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kharaja ar-rajul min baitihi faqala bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billah qala yuqalu hayna idzin hudita wa kufita wa wuqita fatatanahha lahu syayatin fayaqulu lah لشيطان آخر كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي. Maksudnya ialah apabila seorang laki-laki keluar daripada rumahnya dan dia baca bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, maka dikatakan kepada orang yang baca itu apa dia? Hudita wa kufita wa wuqita, tiga perkara. Pertama, kamu telah diberikan hidayah, kamu telah diberikan kecukupan dan kamu telah diberikan perlindungan. Sehinggakan ketika mana syaitan mendengar suara seruan kepada orang yang baca doa hudita wa kufita wa wuqita, syaitan bercakap sesama mereka, apalagi yang kita nak buat dengan seorang yang telah pun Allah bagi hidayah, Allah lindungi dan Allah berikan kecukupan. Maknanya walaupun hanya dengan keluar kita baca bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah, rupa-rupanya itulah penjagaan, pelindungan, keselamatan untuk kita sepanjang kita keluar rumah dan kembali semula ke rumah kita. Benda ni walaupun mungkin nampak kecil sebab mak kita sebut macam tu je masa kecil-kecil dulu, tapi ingat yang kecil tapi kita buat dengan istiqamah dalam sebuah keluarga menjadi tarbiah yang terindah.